penerima dan Arts Venice International Film Festival. Tanya dan cekakan kepada kesemua penerima dan terima kasih kesemua semua penerima. Saya dengan sukacita ingin memaklumkan sekali lagi mengenai rombakan kabinet yang telah dibuat dan diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 12 Disember yang lalu yang melibatkan penyusunan semula Kementerian Komunikasi dan Digital menjadi dua kementerian yang berbeza iaitu kementerian komunikasi dan kementerian digital. FINAS sebagai agensi peneraju pembangunan industri filem kekal di bawah portfolio Kementerian Komunikasi. Walaupun kita tahu sejak mungkin 2003 2004 no filmmaker shoots on film anymore even the term film, filmmaker is anachronistic tapi realitinya banyak daripada aspek dalam bidang penggambaran perfileman masih bersifat fizikal dan tidak semestinya uh, digital jadi saya uh, bagi saya saya lihat uh, banyak beban ya dan tugas uh, terutama bagi CEO dan chairman jadi Uh, banyak perkara yang uh, perlu kita laksanakan. Kalau pindah ke kementerian lain maybe it will take some time for you to brief the minister tapi <laughs> sekarang ni so tak ada holiday kan? Tak ada year end holiday ya. Banyak nak kena usahakan ni. Baik. Kerajaan melihat penyusunan semula ini sebagai langkah strategik mentransformasikan perkhidmatan kerajaan untuk rakyat sejajar peredaran masa serta landscape komunikasi hari ini. Filem tentunya merupakan medium komunikasi efektif dalam bentuk visual bagi maksud penyampaian kepada kumpulan sasaran yang menghasilkan impak ekonomi, globalisasi, sosio budaya dan kognitif yang amat signifikan di peringkat domestik dan juga antarabangsa. Penjajaran ini juga menunjukkan keyakinan kerajaan terhadap potensi industri filem sebagai salah satu sektor penyumbang kepada ekonomi kreatif dan budaya negara yang menyumbang kira-kira 1.9% atau 28.7 bilion ringgit dari jumlah KDNK merangkumi tenaga kerja seramai setengah juta orang. Strategi pelaburan filem asing ke dalam negara juga telah kita terjemah telah menterjemahkan Plan Induk Perindustrian Baru 2030 yang memacu Malaysia sebagai hub pelaburan filem yang kompetitif dan berpotensi khusus di rantau ASEAN dengan produk budaya yang unik, komersial serta bakat tempatan berkualiti tinggi. Penghasilan filem tempatan dengan kandungan bercirikan kepelbagaian budaya serta etnik dan pelancongan filem ataupun film tourism juga berpotensi tinggi untuk menjana pelaburan dan mendatangkan kebaikan ekonomi dalam negara. Impak mempromosikan Malaysia melalui medium filem dengan mengambil kira penganjuran tahun melawat Malaysia 2026, insya-Allah bakal menarik 26.1 juta pelancong asing dan anggaran perbelanjaan domestik sebanyak 97.6 bilion ringgit. Dalam aspek perdagangan luar misi kerjasama produksi antarabangsa ataupun Co-Pro Treaty antara Malaysia dengan China perlu dimeterai sempena sambutan ulang tahun ke-50 hubungan diplomatik Malaysia-China pada 2024. Kerjasama ekonomi melalui aktiviti perfileman ini merupakan platform strategik bagi menembusi pasaran filem China yang bernilai 27 bilion ringgit. Tuan-tuan puan, kerajaan melalui Kementerian Komunikasi dan Finans amat komited meningkatkan daya saing, kualiti serta produktiviti filem-filem tempatan dengan pelbagai sokongan dan galakan pada tahun 2023. Antaranya, peruntukan 53.1 juta ringgit bawah dana kandungan digital (DKD) sektor filem sebagai galakan pembiayaan kepada 250 buah projek. Merangkumi pertama, 30.1 juta ringgit bagi pelaksanaan 171 projek sedia ada mengikut perbatuan yang menghasilkan 8550 peluang pekerjaan. Dan dua, 23 juta ringgit kelulusan peruntukan bagi 79 projek baru dengan manfaat 3950 peluang pekerjaan. Penyaluran 3.86 juta ringgit galakkan insentif tayangan filem cereka ITFC bagi 44 filem tempatan bawah skim wajib tayang Finas dan Pelaburan asing dan domestik bernilai 700 juta ringgit melalui insentif penerbitan filem di Malaysia ataupun FIMI yang menghasilkan 9000 peluang pekerjaan. Saya dimaklumkan bahawa FINAS telah mengadakan sesi pemukiman di peringkat perbadanan untuk menggariskan beberapa fokus utama bagi rekalibrasi industri filem. Antaranya pertama, meningkatkan daya saing ekonomi melalui skop pelaburan pembiayaan dan keboleh pasaran melalui model ekosistem baru dan kedua, memperkasa profesionalisme modal insan melalui skop pekerjaan, pendapatan dan kebajikan. Ketika ini, pindaan Akta Finas dan dasar perfileman negara sedang dikemas dikemaskini serta diperkasa dengan misi menjadikan industri filem negara berdaya saing dan bertaraf global. Saya juga nak ambil kesempatan ini untuk mengingatkan bahawa filem adalah lebih kurang cerita kisah hidup kita. Pengalaman kita, keresahan, kegusaran kita, harapan untuk masa depan. Saya harap terutama bagi para uh, penggiat seni filem kita mesti berusaha untuk menceritakan kisah kehidupan Malaysia dengan lebih baik dari segi teknikal dan saya harap ada beberapa perkara yang saya telah sebut kepada chairman dan CEO saya lihat dari segi production dan post production kita agak agak ke depan tapi ada beberapa aspek termasuk pre production penyediaan skrip pitching dan juga aspek pemasaran yang sangat-sangat mustahak. Filem yang baik tapi tidak diwar-warkan dengan baik, maka gagallah juga. Jadi saya harap kita tidak lihat Finas hanya untuk uh, skim wajib tayang. Jangan hanya harapkan Finas untuk mendapat sedikit dana bagi buat pemasaran two weeks before you open. Tak jadi. Ya, jadi saya telah keluarkan beberapa pengarahan kita mesti ada satu usaha yang lebih sistematik untuk pastikan filem-filem kita dari segi kualiti skripnya jauh lebih baik di masa depan dan dari segi pemasarannya jauh lebih ke depan di masa depan. Saya harap tuan-tuan puan-puan kita akan dapat bekerjasama dengan lebih erat. Saya sekarang hanya fokus kepada agensi-agensi yang ada di bawah jagaan saya. Maka I have more time for Finas. Jadi kalau para penggiat seni ada apa-apa masalah boleh datang jumpa saya. Pagi tadi pun saya dah ada beberapa orang yang penggiat uh, dan produser datang jumpa saya. Jadi nanti kita akan teliti majulah filem untuk Malaysia.